Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Perkenalkan diri saya, saya adalah Cikgu Airo Razmi, bertugas sebagai guru pentadbiran, guru penolong, guru penolong pentadbiran SK Pekan 1. Okey, untuk pengetahuan semua, saya telah pun uh, lulus Certified Educator Level 1 dan Level 2. Uh, tujuan saya untuk memohon sebagai uh, Google Trainer adalah tujuan untuk mengongsikan uh, sedikit kemahiran yang saya ada uh, kepada orang lain dimanfaatkan oleh guru-guru yang lain. Uh, saya berterima kasih kepada semua rakan-rakan uh, di dalam Google Education dan uh, Geek Bornio, uh, Geek. Wilayah pesertaan Labuan iaitu di Kolej Ikusam Suria kerana telah banyak mengongsikan banyak kemahiran yang boleh diaplikasikan kepada yang dimanfaatkan oleh semua guru. Jadi saya ingin mengambil kesempatan ini memohon sebagai seorang aa, menjadi seorang trainer untuk dimanfaatkan lagi kepada rakan yang lain. Okey, pada hari ini saya ingin mengongsikan mengenai Google Calendar Macam mana cara kita untuk Organize sesuatu event Di dalam sekolah Untuk supaya tidak berlaku Contohnya berlaku pelanggaran Event Contoh macam mesyuarat kurikulum Dan mesyuarat hem itu Tidak bertembung Itu yang pentingnya Kita organize event Menggunakan Google Calendar Okey, jadi kita tumpukan kepada Windows 1 terlebih dahulu. Di sini ada Windows 1. Okey, dalam Windows 1 kita akan create satu kalender. Kita akan create. Okey. Kita create satu kalender, kita akan create new kalender. Okey. Kita akan create new kalender dan kita akan namakan contohnya adalah uh, kurikulum. eh uh, kurikulum. Okey. Description cikgu-cikgu uh, boleh tulislah situ uh, ini adalah pengurusan pengurusan kurikulum 2022. Okey. Create calendar. Okey, jadi bermaksud kita telah pun mencipta satu kalender eh yang khusus untuk digunakan. Contohnya dalam sini eh kurikulum. Okey, ini adalah satu apa ni kalender yang kita create khusus untuk aktiviti-aktiviti kurikulum. Dan macam mana caranya nanti untuk kita tahu dia tidak bertembung dengan unit hem pula ataupun unit a jadi diorang akan apa ni create kalender diorang dan kita akan tick di sini. Macam contoh macam sekarang. Kalau saya tick group ERPH uh, contohnya uh, kelas online matematik eh akan timbul di sini event-event yang ada. Contohnya lagi kalau kita uh, ERPH kita ERPH uh, sudah nampak eh. Okey takwim SKPS ni. Ini takwim yang saya buat Ah macam ni contoh. Jadi kita akan nampak semua event-event di situ. Jadi contohnya nanti kalau lah sekiranya a uh, PKHM hendak membuat sesuatu event, dia akan nampak bila hari yang free untuk dia buat event apa ni buat mesyuarat. Contohnya macam dia nak buat mesyuarat pada 18 hari bulan Jun. Jadi kita boleh booking pada hari tersebut uh, untuk apa ni mesyuarat hem jadi begitu juga dengan uh, unit yang lain jadi ini untuk me memudahkan kita lah eh, memudahkan kita supaya kita tahu tiada pertembungan pada hari tersebut dengan event yang lain alright uh, jadi sekarang saya akan ajar macam mana cara kita uh, untuk kita kongsikan kepada orang lain contohnya macam Kurikulum di sini kita akan Tek kurikulum. kita buka apa uh, ni buka lagi setting dan sharing eh kita buka sini ini. Pastu kita ada di sini dia punya setting. Sama ada cikgu-cikgu nak setting uh, sama ada kita nak setting dia jadi public pun boleh. Kalau kita buat public maksudnya semua orang. Semua orang selain daripada SK Pekan 1 boleh nampak kalender uh, ini. Jadi Caranya kita get shareable link. Tapi, walau macam mana pun, macam saya, saya akan share with specific people lah. Okay. Macam contoh, macam di sini, macam saya, saya ada label lah. Label yang telah dibuat menggunakan Google Contact. Yang saya telah label khusus untuk SKPS. Maksudnya SKP kan satu, 92 member. Pop, bila saya klik, semua orang... Ini akan menerima email. Okey. Lepas tu kalau macam saya, saya ada sudah bahagikan kepada macam sekolah saya, saya ada PPKI, sekolah saya ada MOI D5. lepas tu ada yang Perdana dan Pra. Jadi kita kita boleh buat daripada Google Context sebenarnya kita labelling dia. Jadi ini yang telah saya buat labelling. Tapi hari ini saya nak tunjuk ya cara untuk kita label itulah. Jadi hari ini saya akan tunjuk macam mana cara kita share dan macam mana event itu boleh nampak di dalam kalender kita sendiri okey okey macam ni saya ada satu ni yang dalam Windows 2 inovasi for irol jadi saya akan klik ini permission sama ada kita bagi dia sebagai uh, macam saya saya telah setkan kepada semua setiausaha, setiausaha kokum hem dan setiausaha kurikulum jadi saya akan bagi orang make changes and manage sharing ataupun uh, make changes to event. Maksudnya ini adalah apa ni kekangan-kekangan yang setting untuk kita bagi kepada setiap seorang. Macam contohnya macam saya inovasi viral ni saya mahu dia jadi full uh, control untuk dalam kalender tu, maka saya akan bagi dia manage changes and manage sharing. Maksudnya dia boleh buat. Sharing maksudnya. Jadi yang inilah, okay? Kita send. Bila kita send di sini, lepas tu kita sudah ada specific people. Alright? Jadi di sini ada juga beberapa di dalam Google Calendar event notification. Maksudnya, notification tu kita nak bila. Contohnya berlaku besok. Jadi notification akan masuk ke dalam handphone kita. Ada dua pilihan, Eh. Ada sama ada menggunakan email ataupun uh, masuk ke dalam email kita ataupun keluar notification uh, secara apa ni notification yang keluar di handphone kita tu. Ha? Jadi saya pilih selalu notification lah. Okey nanti notification akan keluar. Jadi untuk yang ini untuk event notification maksudnya event yang tertentu contoh pada pukul 8 pagi sampai 9 pagi ha, itu. Tapi untuk event yang kita gunakan all day maksudnya dalam sehari itu itu je event kita. Ha, ini adalah notification. Jadi kita minta contoh all the event notification macam contoh kita buat adalah apa ni birthday kan birthday jadi kita mau ingat sehari sebelum tu contoh eh okey jadi yang ini semua nanti cikgu-cikgu boleh saya nak mau cerita secara panjang secara terperinci untuk yang ini jadi bila kita sudah sharekan di sini okey yang ini pun saya nak mau cerita Uh, yang ini saya ni kita sudah ada buat. Okey. Lepas tu kita sudah buat sharing di situ. Okey. Oh, saya lupa save tadi. Yep. Okey. Kita akan tengok di sini, kita tengok kepada email eh. Hmm, yep. saya lupa save yang tadi. Okay. slow share. Okay, sekejap eh. Kita tunggu email yang datang. Kita refresh. Okay. Jadi, ini saya sudah sharekan satu kalender. Yang ini cikgu akan dapat. dan macam ini. Ini email saya daripada Airul Azmi. Lepas tu saya bagi kepada email saya yang satu lagi kepada Inovasi for Airul. Jadi, kita sudah ada uh, satu lagi kalender yang terbaru. Okey. Yang ini dia telah saya sebagai Erul Azmin tadi telah sharekan kepada inovasi satu kalender yang dinamakan kurikulum. Jadi saya akan add this calendar. Bila saya add this calendar, kita tengok kepada Windows 2 eh. Okey. Bila kita nampak di sini Windows 2 ni, kita akan nampak di dalam sini okey, add calendar curriculum. Jadi kita akan add. Jadi kita akan tambah dia di sini. Dia akan bertambah di dalam my calendar. Jadi kita sudah boleh nampak setiap perubahan yang dibuat oleh Airul Azmi tadi akan dinampak oleh inovasi for Airul. Jadi semua orang boleh nampak benda yang sama untuk kita organize sesuatu event. Okey. Jadi contohnya macam di sini uh, saya buat di sini uh, Contoh uh, saya buat pada 14 hari bulan ni saya akan buat uh, satu event di mana event tu saya buat masyarakat ahli tingkap eh. Alright. Okay. Yang ini nanti cikgu dah mau cerita secara lengkap lah eh. Nanti cikgu-cikgu boleh tahu lah tu. Uh, location mana, attachment pun boleh ha. Attachment panggilan surat tu. Okay. Lepas tu kita save. Bila kita sudah save di sini, masyarakat ahli tingkap pada 14 Jun. Apa yang kita akan nampak pada di sini? pun benda yang sama nampak. Ha, ini di bawah inovasi for IRL, mesyuarat ahli tingkap. Alright, bila kita klik di sini kita akan nampak apa apa ni semua apa ni details untuk mesyuarat pada hari itu. Okey. Uh, sekian itu saja perkongsian daripada saya. Assalamualaikum. Ah uh, bukan perkongsian. Ah uh, perkongsian lah eh, untuk saya mau memohon kepada Google untuk sebagai menjadi seorang trainer. Sekian terima kasih.